Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sya'an. Telah bertanya yang di langit dan yang di bumi. Ya, ini bertanya tentang Allah Subhanahu wa taala. Kullu yawmin huwa fi sya'an. Setiap hari Allah Subhanahu wa taala ada yang dilakukan. Sebahagian orang mendakwa daripada golongan orang-orang tertentu meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi. Lepas itu menciptakan bumi dalam 6 hari. Katanya start daripada Isnin, start daripada Ahad sampai hari Jumat. Hari Sabtu Allah rehat. La haula wala quwwata illa billah. Macam mana Allah boleh cuti? Kalau cuti tak ada kerja. Ya man ukrim bil aql, ente dikasih akal suruh pikir. Allah Subhanahu wa taala disamakan dengan makhluk seperti manusia, nak pergi cuti rehat ke tidur ke macam tu kan. Kullu yawmin huwa fi sya'n. Ditanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa maksud Allah setiap hari ada yang dibuat? Ya, ada yang berdoa dikasih. Ada yang susah diangkat kesusahannya, mengangkat derajat orang, menjatuhkan orang yang hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Semua yang ada di alam semesta ini kita melihat bergerak dengan sendiri kah? Angin itu bergerak dengan sendiri kah? Awan itu bergerak di atas bercampur dengan satu dengan sendirinya kah? Bercampur awan satu sehingga menjadi tumpukan awan yang besar, kadang-kadang berbentuk-bentuk tertentu, kita melihatnya pun itu dengan sendiri kah? Kemudian bercampur air di atas awan, diambil daripada air lautan, menurunkan hujan di satu tempat, itu turun sendiri kah? Tempat ini turun hujan, di tempat ini tak turun hujan, itu sendiri kah? Gelombang ombak yang ada dalam lautan itu bergerak dengan sendiri kah? Ikan yang berada dalam sekian banyak itu siapa bagi makan kepada ikan itu? Hasyarat, apa nama hasyarat ini? Hasyarat bil-lughah. Serangga. Serangga yang begitu banyak itu, yang bagi makan dia siapa? Dengan muncul dengan sendiri ke? Itu semut dalam lubangnya itu makan apa semua, beranak apa semua dengan sendiri ke? Siapa bagi makan kepada mereka? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Semua yang melata di atas muka bumi ini Allah yang bagi rezeki. Mau semut dalam sekecil itu pun juga bagi rezeki adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu baru makhluk yang kita melihat luar. Kalau musim hujan, tahu binatang yang kalkatu itu yang pergi ke cahaya, sekali muncul begitu banyak, hidup mungkin dengan beberapa jam sahaja. Daripada mana munculnya itu? Subhanahu wa taala. Manusia yang satu minta sehat, yang satu minta rezeki, yang satu minta anak, yang satu minta selesai masalah, yang satu minta supaya dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pekerjaan yang baik, mau rumah, mau kereta, mau motosikal, macam-macam permintaan. Kepada siapa mereka itu minta? Kullu yawmin fi sya'an, ada yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan Allah cuti. Macam orang mendakwa, macam mana Allah cuti? Itu bumi bergelak kan dengan orbitnya. Paham tu? Berkeliling satu pusingan bagaimana menjadi satu hari 24 jam. Kemudian mengelilingi matahari selama 360 hari. Siapa yang atur undang-undang pada bumi supaya bergerak pusingan sampai 360 hari menjadi 1 tahun? Kita sekarang sudah tahun berapa? 1446 daripada hijrahnya Rasulullah. Itu daripada hijrahnya 1446, bumi macam tu bergerak tak? Kira daripada zamannya kelahiran Nabi Isa 2025. Oh, 2025 dari kelahiran Nabi Isa, daripada Nabi Ibrahim, daripada Nabi Adam. Bumi ada sebelum Nabi Adam, macam tu bergerak dah sampai hari ini. Entah berapa ribu, mungkin puluh ribu, atau mungkin Allahu a'lam berapa sebenar usia pada bumi. Siapa yang meletakkan bumi bergerak macam tu juga? Bumi itu menggantung macam tu. Lah dia jatuh ke bawah. Kalaupun jatuh nak ke mana bawah ada ke dasar lagi di bawah tu? Allah Subhanahu wa taala punya kuasa. Faham dong? Daripada sekian cakrawala alam semesta yang dicipta oleh Allah, manusia ni kita naik kapal terbang tu
Pernah naik kapal terbang? Oh, coba tengok, rumah saya kat mana ya? Oh, mana boleh nampak rumah awak? Kita nampak istana negara pun tak nampak, kecil ya, pada rumah besar. Tuh. Apalagi manusianya, kita punya rumah tak boleh nampak sebesar itu pun juga. Manusianya. Tak sombong macam mana? Ya ayuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Hai manusia, yang bikin kau degil sombong tu apa? Kecil makhluk. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sya'an. Allah ada kerjanya, Allah ada yang dilakukan setiap hari. Namun perbezaannya adalah manusia bila disibukkan dengan satu pekerjaan, dia tak boleh sibuk dengan pekerjaan yang lain. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfih. Allah tidak meletakkan pada manusia dua hati, dua jantung, boleh fokus dua-dua. Mana boleh ada orang ingin mengajar rauhah seperti ini. Pada masa yang sama dia masak. Apa namanya? Kari ayam. Dia dah sibuk dengan satu benda, tak boleh sibuk dengan benda yang lain. Faham tuh? Seorang ibu punya anak 2 orang. Yang satu anaknya ingin pergi ke dapur, yang satu anaknya ingin pergi ke bilik. Boleh tak pada masa yang sama ibu tu ke bilik dan ke dapur? Tak boleh. Ya ke dapur tak ke bilik, kalau ke bilik tak ke dapur. Jadi si ibu boleh disibukkan oleh anaknya dengan satu je. Itu baru 2 anak, tak boleh buat. Kalau Allah Subhanahu wa taala layan si fulan sekian banyak, sekarang ada berapa makhluk yang ada di atas muka bumi ini? 7 miliar atau 7 bilion, oleh 8 contohnya kan. Masing-masing ada hajat. Yang satu aneh, fadhal. Masing-masing Dr. Syahrazim. Masing-masing ada hajatnya, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala berbagai macam permintaan. Tak disibukkan Allah Subhanahu wa taala dengan permintaan si fulan yang minta sehat, fulan minta zuriya, fulan minta kerja, fulan minta supaya anaknya dapat hidayah, fulan nak pergi luar negara belajar, fulan minta, berapa banyak permintaan yang diminta oleh makhluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit pun permintaan si fulan itu tak mengganggu permintaan si fulan untuk didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Same time. Allah layan fulan dengan fulan dan semua makhluknya tanpa Allah disibukkan dengan permintaan seseorang atau sekelompok daripada permintaan kelompok yang lain. Itu baru manusia, jin minta. Binatang-binatang pun diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Al-Qadir, yang maha berkuasa, yang tak perlu kepada sesiapapun dalam mengatur makhluknya. Allah ada malaikat jaga arasy, ada malaikat jaga yang catatan perbuatan manusia, ya kan? Ada malaikat yang tawaf dekat Baitul Ma'mur, ada malaikat yang turunkan hujan. Kalau begitu, Allah perlu kepada mereka? Oh, tidak. Mereka dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala semata-mata untuk mereka mendapat anugerah dengan Allah, dari Allah dengan khidmat. Allah Subhanahu wa taala tidak mengambil sesiapapun untuk menjadi pembantu kepada Allah. Yang kalau tak dibantu, maka tak boleh buat kerja. Kalau manusia ya seperti itu. CEO satu syarikat. Ya kan? CEO itu macam-macam dia punya agensi dalam dia punya syarikat. Ada bahagian cleaner. Takkan CEO itu datang pergi bawah untuk kasih clean, untuk kasih bersih itu lantai dekat bawah. Ada orang kerja. Kalau orang tak bersihkan office-nya, maka office akan menjadi kotor. Maka sukar bagi CEO untuk mengurus syarikat, cuci, bersihkan lantai, nak jadi bikinkan kopi, dibagi semua kerja, diberi gaji. Yang kalau mereka tak buat gaji, katalah mogok, tak mau kerja. Habis syarikat itu boleh kolab. Allah Subhanahu wa taala tidak seperti itu. Allah Maha Kaya, Allah Maha Independen, Al-Qiyam binafsihi. Allah berdiri dengan zatnya yang maha perkasa dan maha kuat serta maha berkemampuan, yang makhluk ketika berkhidmat kepada Allah bukan karena Allah lemah, tetapi Allah Subhanahu wa taala menjadikan pahala pada makhluk itu, makam yang Allah beri kepada makhluk itu dengan khidmat. Walaupun pada hakikatnya Allah tidak perlu kepada khidmatnya makhluk.
Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sya'an fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan. Sanafrughu hadha indhar min Allah Subhanahu wa taala, peringatan dari Allah Subhanahu wa taala. As-thaqalan, jin dan juga manusia. Jin dan juga manusia termasuk daripada makhluk yang mukallaf. Termasuk daripada makhluk yang mukallaf. Dengan demikian jin dan manusia juga mendapat satu tanggungjawab daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan apa yang diperintah oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang. Menunaikan apa yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Pada mentaati perintah dan juga meninggalkan apa yang dilarang, disitulah perhitungan yang akan dibuat oleh Allah kepada makhluk itu. Sebahagian daripada makhluk mengatakan, tidaklah yang membinasakan kami ini kecuali masa. Umay yuhlikuna illa dahr. Kita ni hidup sampai masa tertentu, khalas. Mati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lepas itu apa? Tak ada. La hisab, wala soal dari Allah, wala timbangan, wala kebangkitan, wala padang mahsyar, wala syurga, wala neraka. Mati. Sebagian orang mendakwa seperti itu. Sebagian mengatakan juga, ini sekian bilion manusia nih kan yang ada di atas muka bumi zaman ini. Belum lagi yang akan datang. Belum lagi zaman terdahulu. Macam mana Allah nak kira itu semua, nak menghisap itu semua? Satu orang saja negara itu nak kawal semua rakyatnya sekecil-kecilnya pun tidak mampu. Awak pikir Allah Subhanahu wa taala macam otak awak yang cetek itu ke? Sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan. Kami bagi waktu secukupnya untuk menghisap kamu. One by one. Tak ada hisap kolektif. Tak ada nanti di akhirat panggil, rakyat Malaysia semuanya kumpul dalam satu masa saya hisap sekali pun kok one by one. Faham dong? Wa minkum illa atir rahman, setiap kamu pasti akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba farda, seorang-seorang. Ali Zainal Abidin Fulan bin Fulan, panggil masing-masing dengan namanya di dunia dan nama ayahnya. Liyakum lil ardi ala Allah. Yawma idzin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Nanti di hari kiamat akan dihadapkan Allah, tak ada yang tersembunyi. Awak buat benda senyap-senyap supaya orang tak nampak, malam-malam supaya orang tak nampak. Warden tak nampak, ustaz tak nampak, mudir tak nampak, Allah nampak. Awak tak buat dekat madrasah, buat dekat rumah situ, ustaz pun tak ada, warden pun tak ada, mak bapak pun tak nampak. Awak pikir Allah dekat madrasah saja kah? Hatta fi baitak, hatta di rumah, hatta dalam bilik, hatta pergi luar negara. Orang tak tahu, Allah tak tahu kah? Sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan, bin hasibak. Anda hisab entah, Anda perhitungkan, Anda catat. Maktub semuanya lengkap. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdhara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna bainahu wa bainahu amadan fa'ida wa yuhadzirkumullahu nafsa. Dalam surat Al-Kahf itu, mali hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira. Kecil besar semua yang tercatat. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Yang kecil yang besar dicatat. Maafi. Ini audit Rabbul Alamin Subhanahu wa taala yang tak ada lagi lebih canggih, lebih detail daripada auditnya Allah Subhanahu wa taala. Orang mengaudit hanya luaran saja. Allah Subhanahu wa taala punya audit, sombong dalam hati diaudit. Tidak ikhlas dalam hati diaudit. Riya yang ada dalam hati diaudit, takabur dalam hati diaudit, rakus dalam hati diaudit. Semuanya terjadi. Subhanallah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita berdalaman, dan bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan luaran. Sanafrughu lakum ayyuhas thaqalan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala
Jadikan kita sebagai insan yang bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala karena Dia adalah Allah yang Maha mengetahui kita punya perbuatan. Dan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang mudah, ditutup kita punya aib oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan tanam dalam hati ini ta'zim kepada Allah, ijlal Allah, takrim Allah, tasyrif Allah Subhanahu wa taala, sentiasa merasa diawasi oleh Allah supaya kita lurus dalam kitanya perbuatan. Dan kita tidak bermuamalah dengan Allah karena manusia, bukan karena dipandang manusia, dipuji oleh manusia, takut pada manusia, tapi takut pada Allah dan ingin dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang perlu cari muka kepada Allah. Mencari muka kepada manusia tak guna. Jadi dosa nanti, riak kepada manusia. Jangan tunjuk kepada fa'arullah fi anfusikum khaira. Tunjukkan kepada Allah apa kebaikan yang kamu boleh buat. Kita tak apa kalau riak kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada manusia. Tunjuk kepada Allah, Allah aku buat macam ini untuk engkau ya Allah. Tapi kepada Allah juga. Jangan dalam hati tunjuk untuk manusia yang lain. Razaqanallahu wa iyyakum qabulus shiyam wal qiyam. ودخول الجنة بلا حساب ولا عتاب ولا توبيخ ولا عقاب يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم